Bila Nabi kata, aku diperintahkan untuk memerangi manusia sehingga mereka menyebut la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, para ulama bila baca hadis ni, para ulama dia berbeza pendapat. Apakah punca perang dalam Islam? Apa sebab yang Islam ni benarkan kita berperang, berjihad? Para ulama daripada mazhab Syafi'i, mazhab tuan-tuan dan puan-puan lah, ustaz cakap kami je, ustaz mazhab apa? Kan saya, orang tuduh saya anti mazhab. Walaupun saya tak pernah cakap saya anti mazhab, tapi manusia ni tuduh macam tu, buat fitnah ke orang. Baik, mazhab Syafi'i, mazhab Hanbali dan sebahagian ulama mazhab Hanafi, mereka mengatakan punca perang, sebab kita berperang adalah disebabkan oleh kekufuran orang kafir. Maksudnya Allah izinkan kita perang ni sebab, sebab orang kafir tu kafir lah, sebab kekufuran dia, kita perang dengan dia. Dan kalau tuan-tuan dan puan-puan nak dengar lebih dalam lagi, sebenarnya kalau ikut mazhab Syafi'i dari sudut pentadbiran negara, mazhab Syafi'i dia kata pemerintah orang Islam kena perang dengan orang kafir selagi mana mereka tak masuk ke dalam Islam, kena perang. Kecuali kalau mereka tu ahli kitab, Yahudi, Kristian, Majusi. Majusi sebab Nabi ada kata dalam hadis, sannu bihim sunnata ahli kitab. Ada hadis khas untuk Majusi, Nabi kata urus mereka ini seperti urusan ahli kitab. Selain daripada ahli kitab, penyembah berhala kena perang sampai mereka masuk Islam. So kalau kita nak implement mazhab Syafi'i dalam negara kita ni, susah sikit lah. Sebab kita ada Buddha, kita ada Hindu, kita ada Sikh yang bukan ahli kitab. So apa nak buat? Kena lancar perang lah. Sehingga mereka masuk Islam, kena perang. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya dalam negara moden yang serba rencam ni, kita tak boleh hanya terikat dengan satu mazhab. Tak boleh. Kan, kadang-kadang ada sebahagian negeri yang begitu keras, dia kata kita tak boleh benarkan ustaz-ustaz yang cakap banyak mazhab ni. Kita kena sekat. Sayalah antaranya kena. Mujurlah dekat wilayah ni saya okey. Kalau tak boleh ceramah kat wilayah ni. Kan, ceramah dalam kelas universiti je lah. Tapi saya nak bagi tahu, yang saya nak sampaikan adalah bukan saya nak suruh tuan-tuan dan puan-puan benci mazhab. Saya nak bagi tahu apa dia. Kita dalam negara yang moden, yang serba rencam ni, hidup yang sukar, kita tak akan boleh konsisten dengan satu je mazhab. Tak boleh. Kerana kalau kita tengok bab ni pun fail dah, tak boleh ikut dah. Dia kata kami sanggup ustaz. Hang je sanggup, orang lain tak sanggup. Orang lain tak sanggup nak perang dengan mana-mana rakyat yang bukan Islam. Tak boleh. Kerana mereka adalah citizen. Mereka adalah warga negara yang diiktiraf oleh PBB. Bahkan ada mungkin sebahagian daripada kita yang ada keluarga daripada Hindu, yang ada keluarga daripada Buddha, yang mana mereka convert masuk Islam. Takkan mereka nak biarkan keluarga mereka diperangi? Habis itu kita guna mazhab apa ni? Kami nak tahu sekarang ni. Mazhab apa yang kita guna? Kan? Tuan-tuan, kita guna mazhab sebahagian ulama mazhab Sufyan As-Sauri dan mazhab sebahagian ulama mazhab Maliki, dan pendapat inilah yang dipegang oleh Ibn Taymiyah dan Ibn Qayyim yang mengatakan punca peperangan dalam Islam itu bukan disebabkan kekafiran, bukan disebabkan kekufuran, tetapi disebabkan oleh permusuhan yang dimulakan oleh orang kafir. Maksudnya kalau dia tak memerangi kita, kita tak perang kat dia lah. Dia boleh duduk dalam negara Islam, tunduk dengan undang-undang kerajaan Islam, dan dia adalah rakyat kita. Dan kebanyakan negara-negara yang dikuasai oleh umat Islam dalam dunia ni memakai mazhab ni sekarang.